Saya Faris dan ini Faiz. Kami berada di depan The Red Warrior Station untuk program Santai bersama TRWTV. Okay, pada April lalu, Persatuan Bola Sepak Kelantan telah pun menyenaraikan beberapa muka baharu, antaranya ialah bekas pemain pasukan ATM iaitu saudara Fitri Omar. Dan tentu ramai yang ingin mengenali saudara Fitri Omar dengan lebih dekat. Apa kata kita dapatkan tuan umpunya badan? Jom!